Assalamualaikum. Bertemu lagi kita di YouTube channel Masak Apa Bosku. Nampak gayanya tema resepi untuk minggu ni adalah masakan kampung je lah kan. Untuk video kali ni, saya akan berkongsikan resepi masakan kampung, iaitu sambal bilis jering atau jengkol. Lagi tua jering, lagi sedap dibuat sambal. Nak-nak pula gunakan jering cambah atau jering kemang, memang sedap. Pendek kata, mak mentua lalu kat belakang pun tak perasan dah. Tapi jering tua ni tak boleh dimakan terlalu banyak sebab kandungan jengkolic acid dalam jering boleh menyebabkan jengkolism atau keracunan jering. Jadi makan jering secara berpada-pada sahaja ya, agar manfaatnya lebih berbanding kesan buruknya. Baiklah, tanpa berlengah lagi, jom kita ke dapur. Mula-mula, didihkan sedikit air beserta satu sudu besar serbuk kopi. Bila dah mendidih, masukkan semangkuk jering tua atau jering cambah. Rebuskan selama sekurang-kurangnya 30 minit. Ini adalah bertujuan untuk menetralkan kandungan asid jengkolik dan mengurangkan baunya. Bila dah siap, angkat dan tapiskan. Kemudian, hiris nipis jering rebus kita. Bila dah siap, ketepikan sebentar. Seterusnya, sediakan 6 biji bawang merah, 5 ulas bawang putih dan 10 tangkai cili kering yang telah direndam dan dibuang biji. Kisarkan ke semua bahan sehingga lumat. Dah siap, ketepikan sebentar. Seterusnya, gorengkan semangkuk ikan bilis sehingga garing. Bila dah garing, angkat dan tapiskan, kemudian ketepikan sebentar. Dengan menggunakan minyak lebihan gorengan ikan bilis tadi, tumiskan sebiji bawang besar yang telah dihiris. Tumiskan sehingga layu. Kemudian, masukkan bahan yang telah kita kisar tadi. Tumiskan sehingga naik minyak. Bila dah naik minyak, masukkan gula secukup rasa beserta hirisan jering rebus tadi. Gaul rata dan masakkan sehingga sambal sedikit pekat. Akhir sekali, masukkan garam secukup rasa beserta ikan bilis goreng tadi. Gaul rata, kemudian boleh matikan api sebelum dihidangkan. Sambal bilis jering sedia untuk dihidangkan. Buat penggemar jering, boleh buat stok banyak-banyak kat rumah, simpan je dalam peti. Nanti nak makan, tinggal panaskan je. Mudah je bukan? Semoga perkongsian resepi pada kali ini dapat memberikan manfaat kepada semua. Jangan lupa untuk subscribe, like dan share agar lebih ramai lagi dapat berkongsi ilmu yang telah diberikan. Jangan lupa juga untuk tekan tombol loceng agar anda tidak terlepas video-video lain di masa hadapan. Untuk sebarang pertanyaan atau cadangan, boleh ditinggalkan di ruangan komen. Semoga kita berjumpa lagi di video akan datang. Don't forget to subscribe.